Kerajaan Negeri Pahang meminta Kerajaan Persekutuan agar mengkaji semula arahan penutupan taman negara di negeri itu bagi membolehkan lebih 300 pengusaha utama ekor pelancongan di lokasi terlibat beroperasi semula. Esko Pelancongan Kebudayaan Alam Sekitar Perladangan dan Komoditi Negeri yang juga pengerusi Tourism Pahang, Datuk Seri Muhammad Syarkar Syamsuddin berkata, ini kerana negeri tersebut tidak berada di dalam pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB. Menurutnya, arahan itu dilihat menjejaskan sektor pelancongan yang baru hendak dirancakkan semula selepas berdepan Perintah Kawalan Pergerakan selama 3 bulan mulai 18 Mac lepas. Kerajaan pusat untuk mengkaji baliklah. They have to understand, you know, pelaksanaan PKPP ini macam mana. Jangan tengok menteri pusat, ini kepunyaan pusat, semuanya kena tutup. You cannot do that. Jadi sepatutnya taman negara ini dibuka selagi negeri Pahang tidak terlibat dengan PKPP. Beliau berkata demikian pada majlis pelancaran Persatuan Sahabat Alam Tampik Janda Baik dan projek ekor pelancongan berasaskan komuniti Kampung Janda Baik Bentong. Jelasnya, beliau turut menerima satu memorandum dari sebuah persatuan melibatkan pusat pelancongan terbabit yang memohon agar dibenarkan beroperasi semula dalam tempoh sehingga hujung bulan depan. Berikutan ia akan ditutup semula pada Disember disebabkan ketibaan musim monsun.